Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen Esensi. Presiden China Xi Jinping dan Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim saling bertukar ucapan tahniah pada Jumaat sempena ulang tahun ke-50 hubungan diplomatik antara kedua-dua negara. Sultan Ibrahim bertitah, sejak terjalinnya hubungan diplomatik 50 tahun lepas, Malaysia dan China sentiasa menghormati dan mempercayai satu sama lain dan hubungan bilateral sentiasa mencapai pembangunan baharu. Menurut Xi, China dan Malaysia adalah jiran dengan persahabatan yang terjalin sekian lama, sahabat yang hatinya saling terhubung dan rakan kongsi untuk kerjasama sama menang. Mana-mana perkara yang disepakati antara Kerajaan Persekutuan dengan Sabah bakal diselesaikan segera seperti yang terkandung dalam Perjanjian Malaysia 1963, ME63. Ketika memberi jaminan itu, Perdana Menteri yang tidak mahu perkara itu tertangguh telah mengarahkan timbalannya, Datuk Seri Fadilah Yusof, untuk mempengerusikan Majlis Tindakan ME63. Ia sebagai platform untuk menyelesaikan perkara berkenaan. Perdana Menteri mahu kemiskinan tegar di Sabah dinoktahkan sebelum akhir Julai ini. Bulat Datuk Seri Anwar yakin sasaran tersebut mampu dicapai. Ia berikutan bilangan ketua isi rumah dalam kategori miskin tegar di Sabah berkurangan daripada 20,000 kepada 9,000 setakat ini. Persetujuan China melanjutkan tempoh pengecualian visa kepada pelancong Malaysia dari 15 ke 30 hari merupakan pengiktirafan kepada Malaysia yang memberi tawaran tempoh sama kepada pelancong dari Republik berkenaan. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, lanjutan tempoh pengecualian visa itu juga mendapat persetujuan penasihat negara serta Menteri Keselamatan Awam. Pelaksanaannya akan berkuat kuasa sebaik perjanjian ditandatangan dalam tempoh terdekat. Pemain industri perminaan disaran menerapkan teknologi digital secara meluas dalam pengurusan projek. Ini bagi memperkasa pendigitalan industri pembinaan sekaligus mengurangkan kebergantungan kepada tenaga kerja asing. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, langkah itu juga bagi memastikan sektor pembuatan tempatan kekal berdaya saing di peringkat antarabangsa. Akta Pemajuan Perumahan, Kawalan dan Pelesenan 1966 Akta 118 yang bakal dipinda akan mengheret pemaju terlibat dalam kes penipuan atau projek terbengkalai ke mahkamah dan melarang mereka daripada meninggalkan negara. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan berkata selepas pindaan itu, sebarang kes penipuan akan didakwa di mahkamah dan dikenakan hukuman penjara 3 tahun, denda RM250,000 hingga RM500,000 atau kedua-duanya. Tiga daripada sembilan pekerja penyelenggaraan yang cedera dalam kejadian kebakaran papan iklan elektronik di Lebuh Raya Persekutuan tengah hari semalam masih menerima rawatan di PPUM. Enam lagi mangsa menerima rawatan sebagai pesakit luar dan sudah dibenarkan pulang. Siasatan awal mendapati ketika kebakaran berlaku, terdapat sembilan pekerja asing menjalankan kerja penyelenggaraan ke atas papan iklan elektronik terbabit. Punca kejadian masih dalam siasatan pihak bomba. Perkhidmatan tren MRT Laluan Putrajaya yang mengalami gangguan akibat masalah sistem komunikasi telah pulih pada 9.48 malam tadi. Menurut Rapid Rail, perkhidmatan MRT Laluan Putrajaya mengalami kelewatan. Jadual perkhidmatan bermula 7.22 malam tadi akibat gangguan sistem persemboyanan. Kerja-kerja rektifikasi akan dijalankan oleh pasukan teknikal selepas tamat operasi malam tadi. Rapid Rail juga bekerjasama dengan MRT Corp serta kontraktor dan pembekal sistem menjalankan siasatan terperinci bagi mengenal pasti punca sebenar gangguan. Seorang wanita cedera selepas terkena renjatan elektrik. Insiden berlaku selepas kediamannya terlibat dalam kebakaran di Kota Baru, Kelantan. Komander Operasi Kanan Jabatan Bomba dan Penyelamatan Kelantan berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan MERS 999 pada pukul 3.15 pagi semalam. Jentera 3 Balai Bomba dan Penyelamat dengan 31 anggota termasuk 2 pegawai ke lokasi insiden. Kebakaran dikawal sepenuhnya pada pukul 4.45 pagi.
Pemuda dikhuatiri lemas selepas terjun ke dalam Sungai Pahang ketika melarikan diri dalam serbuan polis di Kampung Serendang dekat Carut Puting, Bera pada Selasa. Ketua Polis Pahang berkata mangsa berusia 25 tahun bersama beberapa rakannya berada di sebuah rumah rakit di tepi sungai berkenaan. Bapa mangsa membuat laporan polis mengenai kehilangan anaknya malam Rabu lepas. Susulan itu, operasi mencari dan menyelamat dijalankan bermula kemarin. Seorang pegawai kanan kasta mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Shah Alam atas pertuduhan tidak menyerahkan rampasan sisi tenggiling kepada Jabatan Perhilitan. Ahmad Hilmi Ghazali, 51 tahun, didakwa telah mengarahkan seorang pembantu penguasa kanan kasta melupuskan sisi tenggiling itu pada September hingga Disember 2019. Mengikut pertuduhan, sisi tenggiling itu merupakan barang kes rampasan kasta dan perlu diserahkan kepada Jabatan Perhilitan. Polis menahan dua lelaki tempatan serta merampas 38.8 kilogram syabu bernilai lebih 1.2 juta ringgit di KLIA2. Ketua Polis Selangor berkata kedua-dua suspek bertindak sebagai pengangkut kepada sindiket pengedaran dadah. Kesemua dadah dipercayai untuk dipasarkan di sekitar Sarawak dan bekalan dadah disyaki diperoleh dari negara jiran di utara negara. Kedua-dua suspek direman 7 hari bagi membantu siasatan di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Dua lelaki berusia 26 dan 29 tahun ditahan polis kerana disyaki mencuri kabel milik syarikat Telekom Malaysia di Taman Sri Benta, Lipis. Kedua-dua suspek dipercayai mencuri kabel tersebut dan memotongnya kepada bahagian lebih kecil bagi mudah diproses. Nilai kerugian dianggarkan RM15,000. Turut dirampas sebuah kereta, pemotong besi dan 286 batang kabel yang sudah dipotong. Suspek direman 2 hari di bawah Seksyen 379 Kanun Kesiksaan. Usaha menaik taraf kemudahan kompleks Jabatan Laut Labuan melalui peruntukan sebanyak RM22 juta ringgit yang diluluskan Kerajaan Persekutuan perlu seiring dengan mutu perkhidmatan yang lebih efisien. Menteri Komunikasi berkata tiada gunanya jika kemudahan ditambah baik namun masalah lama masih berlaku. Ketua Pengarah Laut Jabatan Laut Malaysia berkata pihaknya akan mengadakan perbincangan dengan pihak berkaitan untuk memastikan kompleks berkenaan memberikan perkhidmatan terbaik. Kementerian Pendidikan Tinggi akan mengagihkan e-voucher pembelian buku bernilai RM100 secara berfasa mulai hari ini hingga 31 Disember depan. Bagi fasa pertama, KPT akan menawarkan 50,000 e-voucher sebagai menyokong Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur 2024. Kod voucher akan dijana setelah semakan kelayakan dibuat di portal GRID bermula hari ini pada 10 pagi. Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul akan mengetuai delegasi Parlimen Malaysia ke Jepun selama 5 hari bermula Isnin ini. Pejabat yang di-Pertua Dewan Rakyat ini memaklumkan lawatan rasmi itu atas undangan Speaker Dewan Perwakilan Jepun. Lawatan rasmi ini untuk disasarkan untuk memperkukuh hubungan antara Parlimen Malaysia dengan Parlimen Jepun. Lawatan rasmi itu juga menyasarkan untuk memperkukuh kerjasama ASEAN-Jepun dalam pelbagai bidang. Lebih 22,800 jemaah haji Malaysia sudah berada di Mekah dan Madinah setakat ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama berkata jumlah itu adalah sebahagian daripada 31,600 jemaah yang akan menunaikan rukun Islam kelima itu tahun ini. Setiap jemaah juga dinasihat untuk mematuhi segala arahan pihak berkuasa Arab Saudi dan peraturan tabung haji bagi menjamin keselamatan jemaah serta melicinkan lagi proses mengerjakan haji. Sementara itu, seramai 62 orang jemaah haji Malaysia jatuh sakit dan sedang menerima rawatan di hospital di Arab Saudi dan pusat rawatan tabung haji TH di Mekah. Ketua Rombongan Haji Malaysia memaklumkan daripada jumlah itu, 52 orang mendapatkan rawatan di pusat rawatan TH di Mekah dan selebihnya di Hospital Arab Saudi di Jeddah dan Mekah. Beliau bagaimanapun berkata, kesemua jemaah yang sedang dirawat itu berada dalam keadaan stabil.
10 usahawan India Muslim golongan B40 di Kelantan menerima mesin layan diri daripada Mitra sebagai usaha untuk menjana pendapatan golongan berkenaan, melibatkan kos keseluruhan RM180,000. Menerusi program pembangunan keusahawanan dan kerjaya Mitra, ia menjadi antara program terbesar Mitra di negeri itu. Ketua Pengarah Mitra berkata, sumbangan berkenaan adalah komitmen Kerajaan Perpaduan untuk mewujudkan persekitaran perniagaan yang dapat menyokong perniagaan kecil. Kes demam denggi menurun kepada 2,426 kes dengan 4 kematian akibat komplikasi denggi dilaporkan pada Minggu Epidemiologi ke-21 ME21 iaitu bagi tempoh 19 Mei hingga 25 Mei lepas. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk berkata, kumulatif kes demam denggi yang dilaporkan hingga ME21 adalah sebanyak 62,107 kes berbanding 46,257 kes bagi tempoh sama pada 2023. Beliau berkata, bilangan lokaliti hotspot pada ME21 pula sebanyak 63 lokaliti berbanding 59 lokaliti hotspot minggu sebelumnya. Penjimatan RM4 bilion yang dianggarkan daripada penyasaran subsidi diesel dijangka beri ruang fiskal yang lebih luas kepada kerajaan. Menteri Kewangan II berkata, dengan penjimatan itu, kerajaan boleh menggunakan dana berkenaan untuk pengurusan negara. Ini terutamanya bagi menambah baik perkhidmatan yang diperlukan rakyat, antaranya infrastruktur seperti jalan raya, sekolah dan perkhidmatan dalam sektor kesihatan. Menteri Kewangan II turut memaklumkan program bantuan subsidi Madani Budi Madani bakal memanfaatkan 700,000 pemilik kenderaan diesel secara keseluruhan. 300,000 penerima mempunyai kenderaan diesel milik persendirian, manakala selebihnya merupakan kenderaan komersial. Selain itu, pemberian bantuan tunai RM200 sebulan turut diberi kepada pemilik kenderaan diesel persendirian bagi individu, petani kecil dan pekebun kecil komoditi. Pulau Pinang menjangkakan lebih banyak pelaburan berimpak tinggi dari China pada tahun-tahun akan datang. Ketua Menteri berkata, China telah meluluskan pelaburan di Pulau Pinang setakat 2023 berjumlah RM1.799 bilion dan menempatkan lebih 50 syarikat multinasional republik itu di seluruh negeri itu. Hasilnya, ia telah mewujudkan sejumlah 1,998 peluang pekerjaan kepada penduduk di Pulau Pinang. SD Guthrie jangka purata harga minyak sawit mentah melebihi RM4,000 satu tan metrik tahun ini. Ketua Pegawai Operasi Kumpulan berkata, ia kebanyakannya didorong oleh isu bekalan terhad dari Indonesia berikutan kesan cuaca terhadap negara itu. Mengulas mengenai cuaca La Nina dan El Nino yang menjejaskan tanaman, beliau berkata El Nino sebenarnya tidak banyak memberi kesan kepada Malaysia, tetapi ia pasti memberi kesan kepada Indonesia. Pejabat Penyelarasan Hal Ehwal Kemanusiaan OCHA, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB dan Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO memberi amaran bahawa bantuan tidak sampai kepada penduduk di Gaza. Jurucakap OCHA PBB Jens Locke dalam taklimat PBB di Geneva menegaskan penduduk Gaza tidak mendapat bantuan yang sangat diperlukan untuk mengelakkan kebuluran, terutama kanak-kanak. Gaza perlu sekurang-kurangnya 1,000 truk bantuan kemanusiaan setiap hari. Pihak berkuasa Perancis melarang firma pertahanan Israel membuat pameran di Eurosatory 2024 yang berlangsung di Paris 17 hingga 21 Jun depan. Penganjur pameran itu dalam satu kenyataan semalam memaklumkan larangan itu dibuat oleh pihak kerajaan. Sebanyak 74 firma Israel bakal menyertai pameran yang akan diadakan berhampiran lapangan terbang antarabangsa utama Paris. Kira-kira 10 daripada firma itu akan mempamerkan senjata. Sekurang-kurangnya 33 orang termasuk pegawai pilihan raya maut disyaki akibat strok haba di Uttar Pradesh dan Odisha, India semalam. Pihak berkuasa menjangkakan cuaca panas melampau di wilayah itu akan berterusan sehingga hari ini. Sebahagian daripada penduduk Bihar akan mengundi pada pusingan akhir. India dilanda cuaca panas ketika ini dengan sebahagian daripada ibu kotanya New Delhi mencatatkan suhu tertinggi negara itu pada 52.9 darjah Celsius seminggu ini. Dalam pada itu, Mahkamah India menggesa kerajaan mengisytiharkan darurat berhubung gelombang panas yang berterusan di negara itu. Ini berikutan kes kematian semakin meningkat akibat cuaca ekstrim tersebut. Mahkamah berkata pihak berkuasa gagal mengambil langkah sewajarnya untuk melindungi orang ramai daripada panas.
Sekian Kanta 744 dari Sungai Kesegara. Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.